Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan kelas kita hari ini. Off mic. Ada Badariah Bahrum ni siapa? Siapa dia Badariah Bahrum tadi? Mana? Ha ni, awak punya mic ni selalu on ah. Jaga pecah telinga surat ni. Okey. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Tak payah jawab. Off punya mic, awak jawab je lah hati. Nah, sebab kita ramai. So kita mulakanlah kelas kita. Saya tak mau ambil masa banyak-banyak sebab awak nak kena buat projek. Nah. Awak nak kena buat projek sikit, ada kerja yang awak perlu buat. So kita mulakanlah kelas kita. Keluarkan buku teks awak. Sekarang ni awak tengok saya punya skrin yang saya share dengan awak ni. Ini buku teks kita. So hari ni kita akan masuk tajuk yang seterusnya. Macam minggu sebelum ni kita dah masuk dekat apa nama? Teknologi dan kepentingan dia. Kita ada jenis-jenis teknologi, beberapa jenis teknologi. Contohnya macam yang ada sebelum ni lah. Okey, sekarang ni kita nak masuk tentang kita nak menghasilkan satu projek, iaitu projek menggunakan pen 3D dan juga kita akan buat bekas pensel. Jadi tanpa cakap banyak, tanpa banyak masa, saya nak awak tonton video ni. Ini video ni Cikgu Rashid ni, nama dia hampir-hampir sama nama saya, tapi bukan saya. Ini kawan saya di Maktab dulu. Okey, assalamualaikum warahmatullahi. Awak tonton video ni, tengok betul-betul sambil tu saya akan terang. Selamat sejahtera, selamat datang di channel Okey, yang ni ada dalam buku teks awak lah. Dalam buku teks awak, awak boleh buka buku teks awak sambil tengok handphone, sambil tengok depan ni. Awak boleh tengok buku teks awak untuk rujukan. Okey. Okey. Video ni dia cerita saya tengok balik, tak apalah saya terang kat awak jelah. Tak payah pakai video lah. Tak ada orang baru masuk pula. Saya tengok video tu pun saya pun muak 4 kali lah. Okey, cerita dia macam ni. Untuk buat bekas pensel dan kamera terbang mini ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian,
kita memerlukan kita ulang balik tajuk yang sebelum ni kita buat untuk menghasilkan satu projek, satu-satu reka bentuk, nah, satu-satu rekaan. Di mana yang pertama kita mesti menjana idea. Nah, menjana idea ni kita kena bagi pendapat lah, nak buat apa dan sebagainya. Yang sebelum ni kita buat kereta apa? Kereta mini tu kan. Ha, okey. Dia macam tu juga. Nah, kita kena menjanakan idea untuk menghasilkan benda ni. Sebenarnya kita kena buat di sekolah. Kena buat di sekolah satu kumpulan dorang. Tapi disebabkan pandemik COVID-19 ni, jadi kita duduk di rumah saja dan kita akan kekurangan banyak bahan. Nah, contohnya macam pen 3D tu. Pen 3D tu kat sekolah kita ada banyak. Memang kita ada 10 biji. Dan memang tahun-tahun sebelum-sebelum ni abang-abang awak pun memang dah buat dah kapal terbang mini ni. Tetapi disebabkan benda tu di sekolah dan kita pun tak tahu bila kita nak masuk sekolah. Dia duduk sambung PKP, sambung PKP ni. Jadi cikgu rasa kita tak boleh nak buat guna pen 3D. Kita akan buat bekas pensel menggunakan kait. Okay. Jadi kita menjana idea. So jana idea ada dua lah. Dia bagi satu lakaran kapal terbang mini dan satu. Yang ni dia buat lakaran kapal terbang mini. Nampak? Lakaran pertama dan lakaran kedua. Lepas tu dia bincang-bincang macam mana nak buat, macam mana nak buat. Dan dia dapat lakaran yang terbaik. Nah, melakar reka bentuk. Langkah kedua melakar reka bentuk. Awak tak payah buat benda-benda ni semua. Nah, bukan saya tak mau. Nanti kita akan buat projek lain, kita akan buat ikut tu. Kena ada lakaran dan sebagainya. Sebabkan ini di rumah. Nah, nak harap awak buat lakaran. Nak suruh hantar video pun, hantar gambar kereta mini pun berapa kerat je yang hantar. Saya tak harap lah. So sekarang ni macam ni lah. Kita buat lakaran ni, kita anggap satu, kita ikut lakaran dia. Nah, lakaran satu, lakaran dua. Siapa yang on mic, tolong off mic lah ya. Off mic on camera je. Saya tak mau dengar suara awak. Saya nak tengok muka lah. Nah, nanti bila saya tanya, oh jawab. Okey, kemudian kita ambil lakaran terbaik, fabric corak batik. Dia buat fabric corak batik, kemudian ada zip, ada kita panggil apa? Ukuran dia 10 cm darab 20 cm. Okey, apa yang kita kena buat? Nah. Kita akan membuat lakaran, menilai lakaran dan membuat penambahbaikan. Nah. Menilai lakaran dan membuat penambahbaikan. Fabrik corak batik mempunyai warna perang. Allahuakbar, ada lagi yang nak masuk ni. Rasa nak kena terima, kena accept. Nah, ambil lagi yang masuk ni. Nah, yang baru masuk tu tolong off mic dan on camera. Okay, off mic dan on camera ya. Okay. Kalau kita tengok ni maklumat, kita tak mau tengok kereta terbang mini sebab kita tak buat kereta terbang mini. Kita akan buat di rumah. Awak akan buat di rumah. Saya bagi masa tempoh seminggu untuk siapkan. Okay, yang pertama kita tengok elemen warna. Elemen warna, fabrik corak batik mempunyai warna perang. Fabrik ni adalah kain lah. Kain, jenis-jenis kain. Fabrik corak batik mempunyai warna perang. Okay. Sesuai tak sesuai, sesuai. Usul batik menyerahkan produk. Yang kedua, zip berwarna perang. Sesuai dengan corak batik. Okey. Kalau awak tak ada zip sekarang ni dengan seorang lagi nak masuk. Sabarlah. Dia bila ber-Google Meet ni memang macam ni lah. Dia akan ada gangguan-gangguan daripada luar, daripada saya pun ada. Ha, nampak saya punya kamera pun hilang dah ni. Standard dah ni, memang dia macam ni. Ha. Dah, kemudian ni. Mana gambar saya? Okay.
Okey. Tak ada. Nampak orang belakang pula dah. Buat awan sikit kita nampak. Okey. Kita sambung balik. Pada yang mau masuk tu tolong on camera dan off mic. Off mic dan on camera nah. Okey, kita sambung balik. Sebentar, azan, ada azan. Saya bawa pasal azan. Tengah. Okay. Sambung balik lah. Sambung balik. Tadi apa dia on mic? Off mic, off mic. Okay, kita sambung balik. Kita nak mengira kos. Okay, nah. Kemudian kalau awak memandangkan kita dalam keadaan pandemik COVID-19 dan PKP tak boleh nak berjalan mana, kedai-kedai yang jual-jual barang-barang menjerit pun saya rasa tak buka. Ishak Ahmad ni siapa dia? Tolong off mic tak nak. On camera je, mic tak payah on. Camera je. Mic tutup. Saya 4 kali dah saya tutup awak punya mic ni. Ishak Ahmad, saya tak tahu siapa dia. Kau cikgu Ishak lah. Takkan kot. La ilaha illallah. Ada lagi nak masuk ni. Okay, yang baru masuk ni, pada yang baru masuk tolong on camera, off mic. On camera dan off mic. Okay. Sambung balik. Okay. Kemudian size panjang zip 20 cm, size produk. Size produk adalah peluh darat 20 cm. Okay. Sesuaikan tulis bentuk dan sebagainya. Bentuk segi empat tempat, zip berada pada bahagian atas. Okay. Kemudian kita tengok harga. Harga untuk mengira kos bahan. Mengira kos bahan, berapakah harga untuk kos keseluruhan membuat bekas pensel. Yang pertama benang, kita kira ambil satu unit. Kemudian kapur tukang jahit, yang ni nak guna pun tak, tak apa, tak guna pun tak apa. Kain corak batik, lima pang, awak cari je yang kain-kain batik rumah awak yang yang mana yang dah tak guna tu, hak lama-lama. Kalau boleh cikgu nak senak kain batik lah. Kain batik ataupun kain plekat sebab dia ada corak. Cantik. Ataupun kain-kain mana yang mempunyai corak. Okay, dapat tak? Okay, kemudian zip 20 cm. Zip 20 cm ni awak carilah zip yang ada, yang duk ada dekat dalam simpanan mak awak. Kalau tak ada zip, rumah awak tak ada zip langsung, awak carilah slot-slot lama yang yang aduh, tolong off mic, tolong off mic. Pecah tinggal tu. Oh mic tak? Siapa dia ni? Ishak Ahmad ni siapa dia? Mana Ishak Ahmad? Siapa dia ni? Ni off mic, off mic. Tak apa, so tolong off. Awak tak payah bercakap. Off mic, off mic lah. Tak payah tekan, tak payah. Saya cikgu. Ya, tak payah cakap. Dah tutup off mic. Sakit telinga tu. Nah. Sebab saya pakai headphone, bila awak bercakap, dengar suara belakang awak, suara TV, suara adik menjerit, apa pecah dengar saya. Nah? Off mic, off mic. Kalau boleh awak pergi duduk dalam bilik, diam-diam, tak ada orang kacau lagi senang. Nah? Ataupun tempat yang ni. Tak pun tak payah off mic lah, nak duduk kat mana-mana pun tak apalah. Tapi off mic. Nah, awak dengar je bagi penerangan. Sebab saat ni awak nak ubat ni. Minggu ni awak nak buat benda ni.
Okey, cukup keseluruhan adalah ni. Zip, awak nak cari mana? Awak cari mana-mana zip yang ada. Kalau tak ada, suruh mak awak cari seluruh halaman tu, tetah pijak zip dia ambil. Nah, senak minggu ni. Kalau boleh minggu ni lah. Tolonglah buatlah. Dan sambil-sambil awak duduk PDPR ni, boring-boring, boleh awak buat kerja, ada kat projek awak nak buat, kan? Excited lah sikit. Okey. Ini menghasilkan reka bentuk produk. Menghasilkan reka bentuk. Aduh. Off mic ke? Off mic. Siapa dia macam ni? Off mic. Dia on juga mic dia. Aduh. Dah. Jangan sentuh apa lah. Duduk diam-diam. Empat kali dah serbang off mic, off mic. Okey. Awak tengoklah. Ini adalah contoh buat kapal terbang mini. Nah, kapal terbang mini yang menggunakan pen 3D. Nampak? Okey. Cukup menarik dan cukup seronok sebenarnya nak buat. Tetapi kita kalau awak ada kat rumah, awak boleh buat yang ni, awak buatlah. Ikutlah buku je lah. Nah. Tapi kalau awak tak ada, sana ada gangguan pula kat dalam kat rumah saya ni. Okey, tambah balik. Sorry, banyak gangguan. Pen 3D kita tak buat, kita dah buat yang ni. Okey. Saat ni suruh tanya soalan, baru buat tanya soalan. Seorang-seorang tanya. Okey. Sekarang ni cara nak buat dia adalah bagaimana nak buat dia. Okey. Sini dia tak buat cara nak buat, tapi saya bagi tahu kat awak. Yang pertama, awak sediakan bahan kain mengikut panjang mengikut panjang zip. Faham tak? Kain adalah mengikut panjang zip. Zip nak buat panjang mana? Zip, awak cari mana-mana zip yang ada. Kalau panjang-panjang lah. Kalau pendek-pendek lah. Nah, tapi kita nak lebih kurang 10 cm. Okey, kemudian awak potong kain tu mengikut ukuran. Kalau macam ni, dia ambil 20-20. Nah, 20-20. Sebab apa? Sebab kain tu nanti kita akan tak dah. So nak tengok dia punting. Lepas tu dia ni. Lepas tu dia buat apa tu? Nombor 4 tu. Okay. Yang tu bukan stapler lah. Kalau awak perasan yang kat tangan dia ni, yang dia pegang macam stapler, itu bukan stapler. Itu adalah mesin jahit manual. Mesin jahit manual. Dia ada jarum lah. Ada jarum, ada benang, nampak? Nah, ini adalah seorang yang besar sikit lah. Mana aku dah besar? Okay. Tak boleh. Okey. Kalau awak perasan lah. Nampak? Ini adalah mesin jahit manual yang menggunakan tangan. Okey. Cara dia, awak sediakan bahan. Kapok ni tak ada, tak apa. Yang pertama, awak bahagikan kain awak pada dua. Nah, bahagi dua. Lepas tu awak potong. Nah, potong. Potong dua. Macam ni. Kalau ada kapok tukang jik ni, awak gunalah kapok tukang jik. Tak ada, guna pensel pun tak apa, guna apa pun tak apa. Janji awak nampak garisan tu, dan awak potong. Lepas awak potong, ambil kain yang pertama, awak jik pada jahit pada zip. Nah, apa zip ni? Kan awak buka zip ni, awak ambil satu kain, awak letak kat atas dia dan awak jahit. Jahit, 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 jahit. Macam mana nak jahit? Macam mana nak jahit? Tanya mak awak atau kakak awak atau abang awak yang dah biasa buat. Ha, mereka tahu nak jahit. Saya nak ajak jahitan dalam kita jumpa kita tak ada tajuk jahitan. Ha? Ada tak jahitan? Saya pun tak pasti. Takat ni tak ada lagi.
Kan memang tak masuk lagi tajuk jahitan. Awak jahitlah macam mana pun supaya dia dapat sambung dengan elok. Okey? Kemudian benda ni awak boleh minta tolong mak awak atau kakak awak untuk jahit lah. Nah, minta tolong kakak atau abang atau mak. Kalau mak ada mesin jahit, mak tolong jahit terus lah. Nah. Kalau ada kakak ke yang pandai guna mesin jahit, ada yang manual macam ni ke, mesin jahit mini ke, awak buat lah. Nah. Jahit pada zip, kemudian buat pada dua belah ni, sebelah ni dah siap, kemudian belah ni pula. Lepas tu awak cantumkan. Awak jahit di keliling ni. Nak pergi pesan sikit. Nah, di sini ni awak jahit tepi ni, tepi ni dan tepi ni. Macam ni dia guna mesin jahit manual. Dia jahit di bahagian tepi, tepi dan tepi ni. Okey, tepi ni, tepi ni, tepi ni. Okey. Maksud dia kalau kita dah jahit zip di sini, zip kita dah jahit di sini, bahagian tepi ni, tepi ni dan sebelah sini, tepi, tepi dan bawah kena cantumkan. Okey. Awak cantumkan, lepas awak dah cantumkan, awak kalihkan bahagian dalam keluar, luar ke dalam. Aku duduk dengan kelas. Tengah kelas. Tengah kelas. Okey. Cantumkan awak cantumkan bahagian tepi-tepi dan bawah, kemudian awak kalih. Kalih tu dia yang dalam keluar luar ke dalam. Lepas tu dia akan jadi macam ni. Nah, bahagian jahitan tadi tu akan duduk di dalam. Nah, bekas yang awak dah jahit tu dia akan duduk di dalam. Okey? Nampak? Agak-agak boleh buat tak? Okey, awak boleh bawa buku teks ni, tunjuk kat mak awak, minta tolong mak awak, tolong ni, ajak awak. Kalau boleh, awak jahit sendiri. Kalau boleh jahit tangan, siapa yang pandai jahit tangan sendiri. Nah, jahit tangan lagi cantik. Nah, buat pelan-pelan, pelan-pelan. Saya bagi tempoh seminggu cukup tak? Seminggu lah. Seminggu, seminggu. Nah, dalam tempoh seminggu, buat, siap, tolong ambil gambar. Tunjukkan saya. Nah. Okey. Faham. Okey. Kemudian. Mentangkan produk. Okey. Nah. Buat projek ni. So. Awak tengok balik. Ni. Saya buka pada semua. Siapa-siapa yang nak tanya soalan. Tak dah. Siapa-siapa yang nak tanya soalan. Berkenaan cara nak buat dia. Boleh tanya saya sekarang. Ha, buka. Buka mic bertanya. Beritahu nama, kelas dan tanya. Apa jawab nak tanya? Ada tak soalan? Okey, kalau tak ada soalan boleh tak awak buat? Nah? Boleh ikut noh? Kalau boleh, boleh tangguh pula. Siapa rasa dia boleh buat, angguk pala. Nah, try buat, try buat. Kita try buat semua sekali. Okay. Kita ada 22 orang dalam ni. Nah, cuba untuk buat. Okay. Saya nak pada minggu depan hari RBT. Masa kita Google Meet, saya nak awak tunjuk sudah siap. Okey, seorang. Boleh? Boleh? Ha, on mic boleh tak boleh? On mic semua boleh tak boleh? Boleh. Dah, sir mic ambil semua. Dah, tutup. Tutup mic. Dah tutup mic, sakit telinga. Okey, itu saja. Jadi kita punya RBT hari ni, kita akan buat projek. Projek apa? Projek mana? Menghasilkan bekas pensel daripada kain batik ataupun kain pekat. Okey? Boleh semua? Boleh buat lah? Okey, itu saja. Kita pun dah habis masa dah. Pukul 1 sampai 1:30. Okey. Habis kita punya kelas RBT hari ni. Projek kita adalah menghasilkan
bekas pensel daripada kain batik. Boleh, Mat? Okey, itu saja hari ini. Bye, assalamualaikum. Habis dah, Kak. Bye. Salam. Okay. Bye. Yam. Ah, boleh, boleh letak, boleh letak. Bye, sir. Bye. Ha, dah. Bye. Bye, sir. Bye-bye. Bye, sir. Bye-bye. Ha, dah. Boleh keluar semua. Masih. Muhammad Rizal Asri, Muhammad Eri dah. Apa dah? Ha, boleh letak dah. Tak hidup tengok lama-lama. Isa Zahir, Intan Suhaida. Ni tolong letak-letak jangan ni. Okey, yang ikut secara live daripada YouTube tu, saya minta tolong buatlah kerjasa, iaitu menghasilkan bekas pensel daripada kain batik dalam tempoh seminggu, minggu depan, hari Selasa depan. Hari Selasa kan? Ha? Selasa depan. Saya akan nak tengok hasil kerja awak. Okey? Boleh PM saya. Yang mana yang ikut secara live YouTube. Okey. Itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh,